jiran-jiran pun cakap, oh makanan sedap, kenapa tak buka kedai? Tu saya jumpa bengkel wanita cukup berani daripada Maggie. Daripada bengkel tu, dia membina keyakinan saya. Bila saya masak dekat restoran, saya masak sama macam saya masak kat rumah saya. Saya nak customer-customer saya dapat nutrition yang sama macam saya nak bagi kat anak-anak saya.